anak Farianda, anak Eka Yuni, anak Irma ga nih orang Thailand, undangin anak Korea, anak si Ade, Jaki, ah, Jaki, ah Jaki, ah namanya siapa? Aska Dina. Dina. Aska Dina. Aska Dina. Tanya siapa? Hah? Kenapa? Rifa. Jawab. Namanya Pak Is. Sudah. Siapa namanya? Aska Dina. Aska Dina. Tabur. Menangis lah dia. Kok saya kapura udah. Menangis lah dia. Tangan di sini. Jadi apa? Buka aja channel Aspi Dupus, ada tadi kami Manda. Adik ayah. Sisri tahu dia. Adun. Suami Kak Nono. Ini Pak Sisri. Ah, ini Kak Nono. Lori bilang. Halo Lori. Udah jualan ya? Demi kau dan si buah hati. Oh. Bayar di KL. Nih, orang Bakongan. Preman Bunda nih. Orang Iran. Oh, lu apa? Kita kaget kita.